Cool FM. Itulah gambarnya kalau ada Rahim selfie. Okey, dalam Cool TV kita ada Aida Rahim. Alhamdulillah. Apa dia watak yang you cuba tunjulkan dalam filem ni? Firstly, alhamdulillah saya bersyukur dan teruja apabila ditawarkan dalam filem pula. Watak saya adalah watak because the storyline is the hero is daripada muda, tua and then late ni. So I'm ni macam menantu kepada Tom dengan Osman. Lainan apa yang you cuba tunjukkan sepanjang dah berapa tahun berlakon ni kan dalam filem ni, apa yang you cuba tunjukkan kat semua peminat luar sana? Bukan saya tetapi the team, cara dia bekerja and then Kabir so professional, dia so detail and then for me walaupun karakter dia biasa but then sometimes you nak bagi different pun I don't know because the character is macam tu kan. Sebagai seorang yang dah berpengalaman lah dalam bidang lakonan kan, selalunya pelakon-pelakon baru ni mesti ada orang kata ada masalah nak mendalami watak tu, especially kalau filem pulang ni, filem yang orang kata true story. Macam mana tips you macam kita nak betul-betul menjiwai jadi watak dalam filem tu? Tips is just you have to focus, you have to know watak you, character you, and then it's important untuk bawa watak you and commit to your watak. Boleh tak bagi sikit pesanan kepada semua orang kat luar sana untuk tonton filem ni? Okay. Alhamdulillah, tayangan Pulang akan ditayangkan tidak lama lagi, 26 hari bulan. Just datang. It's so beautiful story. Kita nak minta Aida Rahim bagi dalam dua post gambar selfie nak tunjuk kat semua penonton Cool TV. Boleh? Ini cara Aida Rahim ambil gambar selfie. Macam mana kan? Mula-mula orang ambil dengan muka macam tu, tengok angle, tengok lighting. Oh, itu satu. Okey, lagi satu. Itulah gambarnya kalau ada Rahim selfie. Jadi jangan lupa saksikan semuanya tentunya di Cool TV. Best Cool TV. Cool FM.